Aku rekod ah, aku rekod YouTube. Okey okey. Kau kacau-kacau punya live je lah korang semua. Eh jangan sebut lah tengah rekod burung. Tak cakap. Amalah. Boleh, aku boleh di balik. Oh, bagi ya. Bagi ni. Bodoh. Kenapa eh? Macam high betul lah. Eh apa? Lagging ke? Tiba-tiba tukar tinggi pistol bodoh. Bodohnya game. Game ni pada babi tu. Tak air ni ha. Eh, office B. Eh bodoh ada orang asal. Kat mana? Alah. Ya, sapu is. Eh, keluar. Aduh, ai. Oh, nak bagi is. Terus ada kogi eh, gila-gila babi dia orang. Sofa. Dekat RSD, dekat counter dia. Oh, dah ni. Bawah kan? Respon dia kan? Mission accomplished. Eh, baik dia miss tu, kalau dia tak miss tadi. Dia miss. Dia perform ni, kamera tengah record. Perform. Aku nak kosong-kosong. Kurunya Madan. Pajak kau eh. Eh, LB 2, sofa toilet 1. Oh, sofa toilet last. Mati dah. Boom. Mak member. Aku nak kosong-kosong. Aku tak nak kill siapa-siapa. Aku kosong 3 tu. Mission accomplished. Itu perkara biasa tu. Ini dah terbalik ke ni? Itu tak, itu makna aku yang biasa. Okay, ada satu kill, ada satu kill. Opi 2. Ni mana? Mission accomplished. Dia main apa bodoh. Kacau ke ni. Ini pula ah. Jalan-jalan. Yang tu kelah kot. Kada bom. Double kill. Headshot. Aduh. Excellent. Aduh. Sayang kalau aku buka ID Sean semua CIC siap. LB 1, LB pillar dengan toilet. Toilet sofa. Toilet sofa. Mana? Boleh aku LB. Alah. Pak tu dah ada kogi. Kaya tu. Tak nak kaya ni kan. Ada dia buka terus. Pinjol SP eh. Bodoh LB ban. Tak sebut. Eh Grand Champion dulu. MLLW tu budak tournament. Ni budak-budak buat apa ni? Haa. Memo dia ni. Best step. Top. Kat mana? Top dia? Top. Top dia. A bomb has been planted.
Jahat siap. Mus kanan kau. Dia sorok tu. Dekat A. Dekat A. Saya boleh meletup. YouTube ke, Man? Man, YouTube lah. Tengok YouTube ke. Ya.